Hanya 42 kes baru COVID-19 negara melibatkan kategori 3, 4 dan 5. Selain itu, terdapat 6 kluster baru dengan 120 kluster aktif ketika ini. Kerani wanita, Sam Keting memohon agar orang ramai tidak mempertikaikan sistem undang-undang dan kehakiman negara. Mahkamah Rayuan hari ini membenarkan Keting dibebaskan dengan jaminan daripada hukuman penjara 6 tahun dan didenda RM6,000 berhubung kes sebabkan kematian 8 remaja basikal lajak. Kelantan bakal mempunyai kolej tingkatan 6 pertama di negeri itu tidak lama lagi. Dengan pembinaan, sebuah kolej dilengkapi 20 bilik darjah serta kemudahan lain di Bukit Cina, sekitar kawasan sempadan antara Ketereh dan Macang. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.